Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat berjumpa lagi sobat-sobat dan -sobat, teman-teman semua dalam program kita membahas dan membincangkan iaitu hukum-hukum yang terdapat dalam juzuk yang ketujuh dan juga dalam surah yang kelima surah Al-Ma'idah ayat yang ke-116 bahagian kedua. Untuk tidak melengahkan masa kita terus kepada perbincangan kita insyaAllah. <tuh> Baik, sambungan daripada ayat yang berikutnya 161 ialah berakhir dengan min dunillahi. Jadi kemudian kita terus dengan kalimah qala. Di sini qaf alif bertemu dengan alif dibaca dengan mak asli. Sim waw ba. Ya, iaitu di mana huruf qala, huruf ba adalah huruf qala. Apabila dia sukun, dia akan menjadi huruf qala. dan dia berada di tengah kalimah baca dengan qalqalah sughra. Kemudian ha alif ha bertemu alif maknanya kita panjangkan bunyi ha itu Vocal dia a bila gabungan ha jadi ha panjangkan mak asli kan nun alif na kaf alif ka eh qala subhanaka subhanaka ha, itu jadi dua kalimat mim alif ma selepas alif ini ada alif sini huruf alif baris alif ini kemudian ada huruf alif dibaca dengan ma dua harakat kemudian yakunu eh Ya alif ya kahu aku bertemu dengan waw sebelum waw pada saat lapan baca dengan mak asli juga. Ya ku nu nun waw nu. Kemudian kita jumpa lam ya li. Urup ya jadi huruf mat sebab sebelumnya baris bawah. Eh? Lam tu baris bawah. Jadi apabila huruf mat bertemu dengan hamzah dalam dua kalimah. Eh? Ini kalimah li dengan kalimah an. Maka dibaca dengan mat jaiz mu fasil. Eh? Kemudian kita baca dia dengan empat atau lima harakat. Eh, boleh empat, boleh lima. Kemudian kita perhatikan di sini Hamzah Alif Nun. Baik. An bunyinya. Tetapi ada tanda sukun ini menunjukkan dia baca dengan izhar. Kenapa dia dibaca dengan izhar? Kerana Nun Sakinah apabila bertemu dengan huruf Halkiah, huruf Halkiah Hamzah itu, maka An ini akan dibaca dengan izhar Halki berasal daripada huruf Halkiah Hamzah. Eh, pertemuan an dengan huruf hamzah. Baik. Hamzah alif a ka aku bertemu dengan wa baca dengan asli sebelum wa baris hadapan. Eh, lam alif la bunyinya. Lam alif la eh, bunyik. Baik, kenapa saya sebut lam alif la bunyinya? Karena alif ini wakanya a bila gabungan lam alif jadi la eh, begitu. Kalau panjang, eh, ini sekarang satu harakat saja, la. Eh. Aku lah. Baru pergi ma bertemu alif ma bertemu alif ni baru panjang eh? bunyi ma lam alif lam bertemu ya sebelum ya baris di atas maka ya jadi huruf lin dibaca dengan lin apa maksud lin iaitu lunak dan lembut eh? menyebutnya dan mudah menyebutnya sim arisah eh? ma laisa li lam ya li bez dengan li sini sebab dia tak bertemu hamzah maka dibaca dengan mad asli dua harakat eh? kemudian Habis sini jim ada huruf jim bi hakki eh? bi Di sini. Oleh kerana kita wakaf maka kita tak boleh baca kin tu. Eh? Kita akan baca bi hak iaitu dengan bila wakaf dengan qalqalah akbar iaitu tertangguh lanjut lantunan anu qalqalah itu lewat sedikit daripada kubra. Eh? Iaitu kalau kubra bi hakqa. Tapi bila ni kita baca dia bi hak baru kita sabdukan dia, eh, tajdikkan dia. Jadi bunyinya lewat sedikit, tu dipanggil kakalah akbar. Okey, kita dapat satu akalah akbar. Tapi kalau wasal, kita baca kin ini dengan izaw Halqi, kena tanwin bertemu dengan hamzah. Bihakkin, kemudian ing nun sakinah, kun tu nun sakinah juga. Satu nun sakinah bertemu dengan huruf kah, huruf efa. Nun sakinah di sini juga bertemu dengan huruf ta huruf efak. kedua-duanya dibaca dengan efak. hakiki dengan dengung dua kan antara izhar dengan idgham bunyinya inkuntu eh ha? okey kemudian kaf waw kaf abad sarapan kaf ku la, bertemu dengan lam yang sukun jadi sambungkan kaf lam kul bunyi ta waw tu hu baik perhatikan hod dan mer ini ada di antara dua huruf yang berbaris tetapi kedua-dua huruf itu adalah pertama huruf ta, huruf kedua huruf fa dan dibaca dengan mad silah qasirah. Apabila dia pada harapan, datangkan huruf waw. Ini huruf mad yang didatangkan. Kerana kedudukan ha dhamir itu di antara dua kalimah yang berbaris. Eh? Baik. Kemudian kita jumpa fa alif fa qaf alif kha bertemu dengan dal juga qalqalah sambung dengan al-lim-tah ini maka dia akan jadi qalqalah segera. Kalau dia faqada itu kekara kubra bila sama fa qadaa wa qada alimta okey maknanya dia dibaca dengan kekara kubra ain alif lam ya li bertemu dengan mim yang sukun iaitu dibaca dengan izzah syafawi kerana mim sakinah dia ada huruf tanda sukun ini menunjukkan dibaca dengan izzah dipanggil izzah syafawi bawah hukum mim sakinah baik ta alif ta ha baik kita bila kita wakaf di sini yang mat huruf waw kecil itu tak ada Okay. Jadi bunyi alim tah. Melainkan kita wasal. Bila wasal barulah didatangkan huruf waw itu supaya dibaca dengan mat kerana dia bertemu dengan huruf ta. Di mana huruf ta harusnya berbaris dan sepas ha itu huruf ta berikutnya pun berbaris. Tapi kalau kita wakaf, kita tak boleh baca yang waw kecil tu. Okay. Jadi kita baca dengan itu wakaf alim tah. Selesai. Baik. Kemudian kalau wasal, alim tahu ta'lamuhuma ta okey itu cara wasal itu dipanggil hukum dia maksilah silah qasirah dengan dua harakat kemudian kita jumpa ta alif ain ta lam alif la mim waw mu bunyinya ta'lamu mim alif ma ada panjang ada jumpa alif panjangkan bacaannya ta'lamu ma dengan mad dua harakat fi fa ya fi sebelum ya ada baris bawah fa itu mad asli juga Nun alif na bertemu dengan fa, naf Sim yasi bertemu dengan ya baca dengan mak asli nafsi baru pergi pada wala baik wala perhatikan lam alif iaitu sebelum alif baris atas lam itu jadi alif ini adalah huruf mat bila dia jadi huruf mat dia bertemu dengan hamzah dalam dua kalimah baca dia dengan mad jaiz mufasa panjangkan empat lima rakaat sebab itu ada tanda gelombang itu eh wala a'lamu ma hamzah alif ain alif a bertemu dengan alim lam mim wamu bertemu dengan mim alif ma bertemu dengan alif mim bertemu dengan alif itu mim alif bertemu dengan alif baca dengan mak asli fa ya fi sama juga di sini tadi sama mak asli mak asli a'lamu wala la a'lamu ma fi nafsik nun alif fa naf dan sim ya si ba sukunkan huruf kaf maka tak ada baris lah kaf itu sim ya kaf sik nafsik sik dengan Hamas. Ya. Eh? Baru sambung. Innaka. Nun bertashrik baca dengan wajibul guna. Amzah ya nun. In bertashrik. In panjangkan dua harakat dengungnya. Ya. Eh? Dan kaf alif ka. Okey. Kemudian. Oh, yang ni tak pakai ni. Ya. Eh? Saya, saya padamkan dulu. Ini penjelasan sebelum dia. Okey. kita sambung dengan. Anta Amzah Alif. Eh? an bertemu A, bertemu dengan Nun, Anzah ada Nun. Nun Sakinah bertemu dengan Ta juga. Eh? Jadi bila Nun Sakinah bertemu dengan Ta, dengan Nun Sakinah bertemu dengan Ta, kita baca apa? Dengan Efa, Akiki, dua rakat dengan dengan dengung antara Izan dengan Ibiam. Anta. Eh? Bahawa Ain Alif Am bertashrik dengan Lam, Ain Alif Lam, Al. Lam Alif La, ada Alif sepasnya, baca dengan maksudnya. Mim, mimwamu Mu. dengan alif lam kamariah. Sukun. Kenapa kita tahu dia huruf kamariah wain itu kerana baris depan dan sebelumnya ada tanda sukun. Jadi <tipasuk> <tipasuk> al la al la mul ru ya waw yu waw jadi huruf mat ba disukunkan maka kita baca dia dengan ma'rij sukun dan oleh kerana ba itu disukunkan dia akan jadi melantun bunyinya dibaca dengan qalqalah kaw kubra. Ta'allamul <tipas> <tipas> ghuyub Haa, ada bunyi. Kau kalau, Itu dia, eh. Itu saya baca perlahan-perlahan. Jadi, itulah saja bacaan kita pada hari ini. Kita baca semua. A'udzubillah minasyaitanir wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka ma yakunu li an aku lama laysa li bihaq. In كنت قلته faqad علمته la'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka kan antal alimul ghuyub sadaqallahu alazim sesudah ini wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa lagi dalam siri berikutnya <tuh -tuh.